Ya. Okey. So kita ada ada masa berapa lama ni untuk malam ni? 1 hour. 1 hour 1 tak hour apa. lah. Lebih sikit-sikit pun tak apalah Ustaz. Tak boleh lebih sikit-sikit tu sebab saya Tak ada ajar masa. semua kita cuba tak bukan saya okey je. Cuma ajar okey ke sebab daripada tadi lagi dah baca Quran ni. Okey ke sejam ni? Kita orang okey ke? Dah Tak apa. biasa. Saya cuba untuk try kalau kata boleh habis 10 jam kita habiskan 10 jam insya-Allah. Kalau kata sejam tu maksimum lah. Kita cuba try style yang boleh lah insya-Allah. Okey baik. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-tuan sekalian bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala malam ni kita dipertemukan atas izin daripada Dia. Dan alhamdulillah tuan-tuan sekalian bersyukur juga pada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan sekalian pada malam ini khatam Al-Quran. Dan tuan-tuan sekalian bukan sekadar khatam Al-Quran tapi tuan-tuan sekalian boleh tunggu sekejap. Syukur sangat-sangat pada Allah sebab boleh tunggu sekejap untuk sama-sama kita meneroka satu surah pada malam ini. Tidaklah kata kita akan tengok tuan-tuan sekalian secara mendalam satu persatu ayat. Sebab surah ni ada 11 ayat walaupun dengar macam sikit tapi dia panjang kupasannya tuan-tuan sekalian. Jadi saya nak ambil pada malam ini untuk suara saya perlahan. Ya Ustaz. Perlahan. Tak tahu lah nak tanya yang lain. Yang lain okey ke? Cuba tanya yang lain. Yang lain sekarang okey sekarang. Masih perlahan. Sekarang pun masih perlahan. Boleh dengar, adjust sikit dah. Boleh dengar tapi perlahan. Ustaz adjust sikit dah. Saya rasa okey je kot. Dah maksimum dah. Ada maksimum dah ni. Okey je suara. Kejap. Saya tengok takut saya built in headphone, speaker, microphone. Bismillah. Sekarang clear? Jelas Ustaz. Jelas. Ya, Jelas je. Jelas. Okey. Okey baik. So tuan-puan sekalian bersyukur sebab kita boleh stay sekejap pada malam ini untuk sama-sama kita meneroka satu surah. Malam ni kita akan bincang surah Al-Munafiqun tuan-puan sekalian. Jadi saya percaya surah Munafiqun ni mungkin ada daripada kalangan kita yang memang dah pernah dengar dan mungkin ada yang dah pernah tadabbur pun surah Al-Munafiqun ni. Jadi saya sekadar berkebetulan kita pun tak lama lagi nak PRU ni tuan-puan sekalian. Jadi rasa macam ada orang kata ada kena mengena lah dengan apa yang kita nak bincangkan pada malam ini insya-Allah. Okay, baik tuan-puan sekalian seperti biasa kita akan mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Okey, kita nak tengok sedikit secara surface tuan-puan sekalian tentang surah Al-Munafiqun. Okey, surah Al-Munafiqun ni tuan-puan sekalian adalah surah yang ke-63 dalam Al-Quran. Menurut susunan Rasam Usmani, maka kita akan tengok surah Al-Munafiqun ni adalah surah yang ke-63. Dia datang setelah surah Al-Jumu'ah. Okey, selepas surah Al-Jumu'ah, maka datanglah surah Al-Munafiqun tuan-tuan dan puan sekalian. Okey, surah yang ke-63. Dan surah Al-Munafiqun ini dikategorikan sebagai surah Madaniyah lah. Surah Madaniyah. Surah ini mengandungi 11 ayat dan kalau ikutkan jumlah kalimah dekat dalam surah Al-Munafiqun ni tak banyak mana pun, ada 180 tuan-puan sekalian. Maksudnya orang yang membaca surah Al-Munafiqun ni dia akan baca 180 kalimah. 180 kalimah. Dan dia akan juga baca bersamaan dengan apa? 776 huruf. Okey, 11 ayat, 180 kalimah, 776 huruf. Kalau kita baca hadis berkenaan dengan fadilat membaca Al-Quran itu puan sekalian, bukanlah pahala itu dikira dengan alif lam mim tu satu, tetapi alif tu satu, lam tu satu, mim tu satu. Maksudnya kalau huruf itu dikira satu-satu tu dan setiap satunya 10 darjat, maka ada 776 huruf dalam surah Al-Munafiqun. So kalau kita kalikan dengan 10, maka ganjarannya adalah 7,760 sekurang-kurangnya. Kenapa saya sebut sekurang-kurangnya tuan-puan sekalian? Sebab
barangkali Allah menilai pula dari sudut keikhlasan kita membaca. Sebabkan dalam hadis tu tidak meletakkan sebarang syarat pun. Maksudnya orang ni baca je, maka kalau bilangan hurufnya 776 kali dengan 10, so 7,760. Tapi kalau Allah campur lagi dengan dia punya pahala ikhlas dia membaca, dia tadabbur pula selepas dia membaca Al-Quran, maka ada tambahan-tambahan pahalanya lagi tuan-puan sekalian. So at least lah orang yang baca surah Al-Munafiqun ni dia akan dapat 7,000 lebih pahala tuan-puan sekalian. Banyak tak banyak tu? Banyak tuan-puan sekalian. Banyak tu ganjaran Allah nak bagi 7,000 lebih ni tuan-puan sekalian. Alhamdulillah. Kalau kita dah pernah membaca surah Al-Munafiqun. Baik, tuan-puan sekalian. Lagi, untuk saya mulakan juga sesi tadabbur surah Al-Munafiqun ni, kita tengok dulu perkaitan di antara surah Al-Munafiqun dengan surah Al-Jumu'ah. Sebab sebelum surah Al-Munafiqun kan surah Al-Jumu'ah kan? Jadi takkanlah Allah Subhanahu Wa Taala daripada surah Al-Jumu'ah ni, bila masuk je surah Al-Munafiqun, tak ada langsung perkaitan. Mesti ada perkaitan. Jadi tuan-puan sekalian, kaitannya surah Al-Munafiqun dengan surah sebelumnya iaitu surah Al-Jumu'ah. Dalam surah Al-Jumu'ah, tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala ada memberitahu kepada kita tentang sekelompok orang-orang yang beriman yang asalnya, atau bukanlah asalnya, orang-orang yang beriman bila mana Nabi sedang berkhutbah dekat depan, datang kafilah-kafilah dagang dekat Madinah, tuan-puan sekalian, semua pakat tinggalkan Nabi masa tengah berkhutbah. Tuan-puan sekalian pernah dengar tak cerita ni? Dalam surah Al-Jumu'ah ada cerita pasal benda ni tuan-puan sekalian. Nabi tengah berkhutbah ni, tengah khutbah Jumaat. Tapi pakat ramai tinggalkan Nabi sebab kafilah dagang datang. Kafilah dagang ni tahu kan? Dia macam orang buka jualan burung lah tuan-puan sekalian. Daripada luar ni tuan-puan sekalian datang, peniaga-peniaga luar datang, dia buka satu booth ataupun dia open lah. Dia open dengan harga yang tuan-puan sekalian jatuh teruk lah. Maksudnya harga burung lah tuan-puan sekalian, harga murah. Dalam masa itu tuan-puan sekalian, orang-orang Mekah pula baru saja berhijrah dekat Madinah. Jadi mestilah orang-orang Mekah ni dia ada fikir, macam mana kita nak survive dekat Madinah ni? Takkan selama-lamanya kita nak bergantung pada orang Ansar yang bantu kita. Jadi kita kena create some income supaya kita tidak terlalu bergantung kepada orang-orang Ansar. Jadi bayangkan masa tu kafilah dagang datang ke Madinah, open harga turun mendadak tuan-puan sekalian, borong pula tu, mestilah orang-orang ni bila nampak kafilah dagang datang, terpersona, tertangkap matanya untuk pergi tengok tuan-puan sekalian apa yang dijual oleh kafilah dagang. Dan sewaktu itu Nabi tengah berkhutbah. Berkhutbah tuan-puan sekalian. Jadi untuk maklumat dalam hadis yang sahih tuan-puan sekalian, ada Nabi menyebutkan yang tinggal dengan Nabi mendengar khutbah setia sampai akhir cuma 12 orang sahaja tuan-puan sekalian. Ada hadis sahih menyebutkan berapa orang yang tinggal dengar khutbah Nabi? 12 orang. 12 orang. Jadi tuan-puan sekalian, apa kaitan dengan surah Munafiqun? So dalam surah Al-Jumu'ah ada cerita pasal orang beriman yang tinggalkan Nabi semasa tengah khutbah. Dan kaitan dengan surah Munafiqun apa benda? Kaitannya adalah tuan-puan sekalian, bila mana ada manusia yang beriman, tiba-tiba dia terlalu terpesona, lebih terpesona pada harta benda lebih daripada Nabi Muhammad SAW, maka itu adalah ciri-ciri munafik. Saya ulang. Bila mana ada orang beriman, dia mengutamakan pandangannya pada harta benda lebih daripada kalamun Nabi, lebih daripada kalam Rasulullah dalam khutbah Rasulullah itu sendiri, maka itu adalah tanda-tanda munafik. Dan untuk makluman, orang munafik ni dia bukan datang daripada orang kafir. Orang munafik ni dia datang daripada orang-orang yang sudah ada faith, yang sudah ada iman. Tetapi sebab ada kacau, ada distraction dalam diri mereka tuan-puan sekalian, maka ada beberapa perkara prinsip dalam agama mereka korbankan. Maka ini adalah orang munafik. Orang munafik ni bukan orang kafir tidak. Dia orang beriman tapi ada melakukan beberapa karakter yang akhirnya Allah nisbahkan mereka ni orang-orang munafik. Boleh faham tak? Sebab itu dalam surah sebelum surah Al-Jumu'ah pula ada surah As-Saff. Dalam surah As-Saff ni kita agak pelik sikit. Dalam ayat kedua ke ayat ketiga surah As-Saff, Allah dah sebut tentang larangan untuk orang-orang beriman bercakap sesuatu yang dia tidak aman. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu perkatakan sesuatu yang kamu tak buat. Ataupun kita sebut dalam bahasa sekarang ni, cakap tak serupa bikin. Allah larang orang-orang beriman jangan buat perkara-perkara macam ni. Jangan buat perangai macam ni. Okay, cuma yang pelik dalam ayat ni adalah, biasa bila Allah suruh orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, kebiasaannya ayat selepas itu adalah perintah. Contoh, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam.
Wahai orang-orang yang beriman, telah tertulis kepada kamu puasa. Rasa tak? Biasa kalau Allah sebutnya ya ayyuhallazina amanu, datangnya perintah selepas tu. Itu kebiasaan kalau Allah seru orang-orang beriman. Tapi sangat-sangat tak biasa, sangat-sangat jarang bila Allah seru je orang beriman, Allah sebutkan larangan. Yang biasa lepas seru orang beriman, perintah. Yang jarang-jarang Allah guna, Allah seru orang beriman, Allah sebut larangan selepas ni. So surah As-Saff Allah bawa bentuk dalam yang sangat rare. Satu bentuk yang sangat jarang Allah guna. So apa maksudnya? Iaitu tuan-puan sekalian, Allah nak bagi tahu orang yang cakap tak serupa bikin ni bukan orang kafir je yang suka buat perangai macam ni. Tapi Allah kata orang-orang beriman pun ramai sangat yang suka bercakap tapi tak bikin. Ataupun bercakap tapi tak buat. Maka orang-orang macam ni Allah kata tak semestinya orang tu orang kafir. Dia ada juga dalam kalangan orang Islam dan ada juga dalam kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah. Boleh faham sangat ni? Jadi tuan-puan sekalian, Allah nak bagi tahu orang munafik ni bukan orang luar daripada orang Islam. Dia dalam orang Islam sendiri, tapi dia ada melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah, maka Allah kategorikan mereka ni sebagai orang-orang munafik. Setakat ni je lah. So itu kaitan surah Al-Jumu'ah, sebab ada cerita dah bibit-bibit munafik dalam surah Al-Jumu'ah. Maka surah selepas surah Al-Jumu'ah menceritakan tentang siapakah orang-orang munafik. Dan untuk makluman tuan-puan sekalian, dalam surah yang mengandungi 11 ayat ini, Allah ada memuat naik 12 ciri-ciri orang munafik. Yang ni saya akan bacakan satu persatu tuan-puan sekalian. Apakah ciri-ciri orang munafik yang disebutkan dalam surah Munafiqun? Walaupun ada 11 ayat je, tapi ada 12 ciri munafik. Tuan-puan sekalian boleh stay tune dengan saya tak? Kita habiskan 12 sikap orang munafik malam ni. InsyaAllah. Boleh? Stay tune sampai habis Saya cuba sebelum sejam kita tamatkan 12 sikap munafik. Tapi before that, sebelum tu, tuan-puan sekalian, untuk maklumat, satu perkara yang perlu kita takuti bila menyebutkan tentang ada 12 sikap orang munafik. Dia betul lah, kita mungkin takut sebab takut-takut saya ada kot 12 sikap tu. Tetapi sebelum tuan-puan sekalian takut mempunyai 12 sikap itu, tuan-puan sekalian kena terlebih dahulu takut. Allah bagi tahu dalam surah Al-Baqarah, penyakit munafik ni, kata Allah tuan-puan sekalian, dia adalah penyakit yang tak boleh rasa. Kita tak boleh rasa penyakit tu ada kat kita. Okay? Contoh, kalau kita demam, tuan-puan sekalian, kita ada simptom, iaitu badan kita panas. Betul? Kalau kita sesema, kita ada simptom, hidung kita berair. Kalau kita batuk, kita ada simptom, kita batuk tu ada bunyi kahak-kahak, tuan-puan sekalian. Ada simptomnya. Tapi Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, penyakit munafik ni adalah la yash'urun. Dia ni adalah barang-barang penyakit-penyakit yang tak ada simptom. Dia tak boleh rasa. Dan hari ni, kata Allah tuan-puan sekalian, kalaulah kamu bertanya kepada orang-orang munafik, kamu munafik tak? Orang munafik tak akan pernah cakap, saya munafik. Dia tak akan berani mengaku dia munafik. Sebab tak ada orang munafik yang mengaku dia tu munafik. Tapi berdasarkan sikap-sikap yang Allah dah expose, yang telah Allah dedahkan dalam Al-Quran, at least kita boleh melihat ada ke tidak sikap-sikap itu pada diri kita. Dan sikap kita bila kita membaca tentang perangai orang munafik ni, jangan kita terlebih dahulu kata macam ni. Saya tak ada, saya bukan perangai macam ni. Biarlah tuan-puan sekalian, kalau kita cuba kata, saya kok ada penyakit macam ni. Kalau kita rasa macam kita ada, itu lagi baik daripada kita mengatakan, saya tak ada penyakit macam ni. So, bila kita terus kata, saya tak ada penyakit macam ni, tuan-puan sekalian, sedangkan kita ada sebenarnya, takut-takut dia akan terus memakan diri kita. Dia akan terus mendapat kemurkaan daripada Allah Ta'ala. So, biarlah tuan-puan sekalian kita mengaku kita ada sekalipun, so kita akan sentiasa bertaubat. Kan lebih selamat? Kan? Daripada kata, saya tak. Tiba-tiba ada. Yang tu kita bimbang. Baik mengaku je ada. So kita akan bertaubat tuan-puan sekalian. Okay, are you ready tuan-puan sekalian? Okay, sebelum tu lagi. Lupa. Tuan-puan sekalian nak tahu tak apa sebab turun surah Al-Munafiqun? Sebab tu saya kata banyak poin dia. Tetapi surah 12 tu tuan-puan sekalian kena tahu sebab turun surah Al-Munafiqun. Sebab turun surah Al-Munafiqun ni adalah tuan-puan sekalian, dia bermula daripada cerita Abdullah bin Ubay bin Salul. Tuan-puan sekalian familiar tak dengan nama ni? Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul ni tuan-puan sekalian adalah ketua orang-orang munafik dekat Madinah. Dia ni kepala tuan-puan sekalian. Dan untuk makluman tuan-puan sekalian, Abdullah bin Ubay ni adalah seseorang yang sangat berpengaruh sebelum kedatangan Nabi Muhammad SAW dekat Madinah. Dia sangat super berpengaruh tuan-puan sekalian.
Kalaulah orang buat bancian akan kata, siapa the next leader? Contohnya kalau sebelum kehadiran Nabi Muhammad dekat Madinah, orang selalu buat bancian. Okey, kalau kata pemimpin sekarang ni tak ada, who is the next leader yang akan pimpin Madinah? Seluruh Madinah akan mengatakan Abdullah bin Ubay bin Salul adalah orang yang paling layak untuk mewarisi tampuk kepimpinan dekat Madinah. So punyalah berpengaruh Abdullah bin Ubay ni tuan-puan sekalian. Siapa orang nampak the next top leader untuk Madinah adalah Abdullah bin Ubay. Tapi semuanya terkubur tuan-puan sekalian apabila Nabi Muhammad datang saja dekat Madinah, pengaruh itu tertumpu dekat Nabi Muhammad SAW. Pengaruh Abdullah bin Ubay jatuh menjunam pada waktu itu. Orang dah tak pandang dah Abdullah bin Ubay. Semua orang nampak Muhammad. Jadi agak-agaklah tuan-puan sekalian, kalau kita dekat tempat Abdullah bin Ubay, kita ni orang duk kata, the next top leader, the next top leader. Tiba-tiba tak naik leader. Semua bagi perhatian dekat Nabi Muhammad. Kecil hati tak tuan-puan sekalian? Kan? Kesok, kata Kelantan, kesok dah hati dah. Mesti rasa kesok juga. Kan? Rasa macam terkesima lah juga tuan-puan sekalian. So itulah juga yang dirasai oleh Abdullah bin Ubay. Tetapi tuan-puan sekalian, Abdullah bin Ubay ni disimpan dendam tapi dia tak boleh nak tunjuk. Sebab apa? Pada zaman tu, kalau siapa yang berani menunjukkan penentangan dekat Nabi Muhammad SAW, orang itu akan dibenci habis-habisan. Abdullah bin Ubay tak sanggup korbankan pengaruh dia. Maka walaupun dia benci Rasulullah datang tu sebab dia dah ambil pengaruh, Rasulullah dah ambil pengaruh dia tak boleh lawan Rasulullah tu secara konfront, secara berdepan. So cara terbaik untuk nak lawan Rasulullah adalah kita kena masuk dalam kelompok Rasulullah dan kita hancurkan Islam itu daripada dalam. Dia tak boleh hancur secara berdepan-depan. Dia tak boleh terlalu obvious. Dia kena hancurkan secara dalam. Ataupun kita sebut sebagai gunting dalam lipatan. Ataupun kita sebut sebagai musuh dalam selimut. Ini adalah agenda daripada Abdullah bin Ubay bin Salul. Maka sampailah ketika terpuaskan berlakunya peperangan Bani Mustalik. Peperangan Bani Mustalik ini adalah peperangan yang diikuti oleh Abdullah bin Ubay. Maka bila on the way balik tuan-puan sekalian, biasalah orang baru habis perang tuan-puan sekalian, mesti letih kan. Kita dah angkat perang senjata ni tuan-puan sekalian, bila balik daripada perang letih. Maka tuan-puan sekalian, bila on the way balik nak pergi Madinah daripada peperangan Bani Mustalik, dia singgah dekat satu telaga. So orang Muhajirin, orang Ansar, dia singgah dekat satu telaga tuan-puan sekalian. So apa yang berlaku adalah, bismillah tuan-puan sekalian, dah jauh perjalanan, kita ni kalau kita nampak sumber air, kita pula tersangat-sangat dahaga, mestilah kalau boleh kita berebut nak jadi orang pertama yang dia ambil air dekat dalam telaga masa tu. Betul tak tuan-puan sekalian? Kita mesti berebut sebab kita haus. Baru balik perang pula, dah jalan jauh-jauh, nampak telaga tuan-puan sekalian, mesti berebut nak minum air. Ditakdirkan pula Allah tuan-puan sekalian, telaga pada waktu itu kecil je, tak besar mana. So kena kiwah, kena beratur tuan-puan sekalian. Jadi apa yang berlaku adalah bila mana semua orang berpusu-pusu kepada telaga kecil ni, maka berlakulah perebutan tuan-puan sekalian pada waktu itu. Ditakdirkan Allah pula tuan-puan sekalian, orang Muhajirin dengan Ansar pula yang tengah bertelagah nak minum air masa itu. Jadi ada satu puak ni tuan-puan sekalian, dia geram sebab dia tengok dia tolak kan. Dia macam tak sabar nak tunggu giliran dia untuk minum. Jadi orang yang ditolak ni tuan-puan sekalian, dia pun keluarkan satu statement. Muhajirin ni. Faham tak? So orang Ansar yang ditolak tadi tu. So orang Ansar ni bila mana orang Muhajirin tolak dia, masa tu dia kata, Muhajirin ni. Macam tu. Tuan-puan sekalian, ni hadis sahih ni. Dia kata, orang Muhajirin ni. Macam tu. Dia geram tuan-puan sekalian. Orang tengah duduk syok minum, tiba-tiba ada orang tolak dia. Muhajirin pula tolak. Dia pun sebutlah, Muhajirin ni. Lepas tu yang Muhajirin ni pula tuan-puan sekalian, dah dengar orang Ansar petik nama Muhajirin. Yang Muhajirin ni pula dia kata, Ansar ni. Gitu. Dia balah. Muhajirin, Ansar, tuan-puan sekalian. Dia balah begitu. Jadi peristiwa ni, main petik-petik kaum ni tuan-puan sekalian, dilihat oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Masa tu Abdullah bin Ubay nampak, dah nampak tanda-tanda permusuhan lah di antara Muhajirin dengan Ansar. Selama ni nampak macam bersatu padu. Nampak macam tak akan berpecah belah. Abdullah bin Ubay nampak sikit je api dekat dalam kalangan Muhajirin dengan Ansar, dia akan ambil untuk dibesarkan, dimarakkan permusuhan pada waktu itu. Maka apa yang berlaku tuan-puan sekalian? Masa tu kan dia kan orang Ansar. Dalam keadaan tersembunyi, dia panggil semua orang Ansar, dia ceritakan apa yang berlaku dekat telaga tu kepada orang Ansar. Kau nak tahu tak? Masa aku dalam perjalanan balik daripada perang Bani Mustalik, aku nampak orang Muhajirin, dia marah dekat orang Ansar. Dia buat cerita.
Dia nak tanamkan dalam diri Ansar supaya benci dekat orang Muhajirin. Kau nak tahu tak? Orang Muhajirin dia berani tolak orang Ansar masa nak minum air dekat telaga. Ish. Dia memarakkan lagi api permusuhan. Dan peristiwa Abdullah bin Ubay ni cerita pada kaum Ansar atau puan sekalian didengari pula oleh salah seorang daripada orang Muhajirin namanya Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam dengar Abdullah bin Ubay buat satu meeting tertutup dengan orang Ansar, cerita buruk pasal orang Muhajirin. Maka Zaid bin Arqam bawa cerita ni jumpa dengan Nabi. Ya Muhammad, kau nak tahu tak Abdullah bin Ubay ni ada buat cerita buruk pasal orang Muhajirin pada orang Ansar. Maka Nabi Muhammad dengar cerita ni pada Zaid bin Arqam, panggil Abdullah bin Ubay masa tu. Wahai Abdullah bin Ubay, betul ke kau bawa cerita buruk tentang Muhajirin kepada golongan Ansar? Apa jawapan Abdullah bin Ubay masa tu bila Nabi tanya dekat Abdullah bin Ubay? Agak-agak apa? Dia ni adalah ketua munafikin dekat Madinah. Don't forget about that. Jangan lupa pasal mana tu. So bila mana Nabi Muhammad panggil Abdullah bin Ubay, memang dia buat meeting tu. Zaid bin Arqam memang cerita perkara yang sebenar. Tapi bila Rasulullah nak mengesahkan apa yang disampaikan oleh Zaid bin Arqam, maka Abdullah bin Ubay bila dipanggil oleh Rasulullah tanya dekat Abdullah bin Ubay, betul ke tidak kau cerita benda ni dekat kaum Ansar, wahai Abdullah bin Ubay? Jawapan Abdullah bin Ubay sangat mengejutkan itu tuan-tuan sekalian. Dia siap bersumpah, wallahi, demi Allah, aku tak pernah membawa cerita-cerita untuk mengapi-apikan orang Muhajirin dengan Ansar. Bayangkan tuan-tuan sekalian. Punya tahap level munafik ni Abdullah bin Ubay ni, dia berani bersumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah kalau kita baca hadis yang penuh tentang perkara ni, kita akan tengoklah tuan-tuan sekalian. Dan ini juga antara sebab kenapa turunnya ayat kedua surah Al-Munafiqun. Surah Munafiqun ni tuan-tuan sekalian, itu antara asbabun nuzul, tapi lebih spesifik cerita Abdullah bin Ubay bin Salul ni diletakkan dalam ayat kedua. Sebab dalam ayat kedua tu kita ada baca cerita pasal apa? Abdullah bin Ubay bin Salul ni dia menggunakan aiman, menggunakan sumpah atas nama Allah. Kan ada jumpa perkataan aiman kan? Dia bersumpah atas nama Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyelamatkan diri dia. Sebab dia tak sanggup tuan-tuan sekalian hilang pengaruh. Bayangkan kalau Nabi tangkap dia dan memang terbukti dia bersalah masa tu. Mesti Nabi akan kata jangan duk pakat berkawan dengan Abdullah bin Ubay bin Salul. Mesti pengaruh dia akan hilang. Tapi semata-mata untuk melindung diri dia sendiri dan untuk tak nak hilang pengaruh, dia sanggup berdusta atas nama Allah depan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ini adalah cerita di sebalik kenapa turun surah Al-Munafiqun. Okey. Walaupun hanya pada 1-2 ayat saja pada surah Munafiqun ni antara sebab kenapa turun surah ini. Walaupun Allah nak fokus kepada babak dia sumpah atas nama Allah tu je, tapi satu je sikap yang ada masa tu dekat pada orang munafik dalam ayat surah Munafiqun ni pada Abdullah bin Ubay bin Salul. Tapi Allah datangkan lagi 11 lagi sikap untuk sama-sama kita teropong diri kita ada ke tidak sikap-sikap orang munafik. Okay, setakat ni jelas tak tuan-tuan sekalian? Tentang background surah Al-Munafiqun. Ni buat background ni. Tak masuk lagi 12 sikap munafik yang ada kat dalam surah ni. Okey. Let's go tuan-tuan sekalian, jom kita tengok apakah 12 sikap munafik yang ada dekat dalam surah Al-Munafiqun. Okey, baik. Jom. Tuan-tuan sekalian, sikap yang pertama yang ada pada orang-orang munafik ni adalah nombor 1. Kita ada 12 tuan-tuan sekalian. Tengoklah. Satu tu kita bincang berapa minit. 2 minit lebih kurang. Okay. Nombor 1 tuan-tuan sekalian, sikap orang munafik adalah diorang ini disebutkan oleh Allah dalam ayat yang pertama, mereka adalah orang-orang yang suka menipu. Mereka ini adalah orang-orang yang apa tuan-tuan sekalian? Orang-orang yang suka menipu. Daripada ayat 1 tu, daripada statement mana kita nampak orang munafik yang suka menipu tuan-tuan sekalian? Daripada ayat ni, pada phrase yang terakhir tu. Innal munafiqina lakadzibun. Tu kan Allah sebut tu. Allah menyaksikan bahawa sesungguhnya pengakuan mereka, ataupun Allah sebut sesungguhnya orang-orang munafik itu, mereka itu benar-benar seorang pendusta. Maka sikap pertama yang ada pada orang munafik adalah kadzibun. Mereka itu suka bercakap bohong ataupun suka bercakap dusta. Ini adalah sikap yang pertama. Maka tuan-tuan sekalian, cuba tanya dekat diri sendiri masing-masing. Kita ada tak sikap ni? Suka tak kita berbohong dengan orang lain? Dia suka tak cakap benda-benda yang tak betul dengan orang lain, tuan-tuan sekalian? Maka ini adalah sikap munafik kata Allah. Macam Abdullah bin Ubay lah, tuan-tuan sekalian. Dia kan menipu. Dia tak sekadar menipu, dia bukan sekadar tak cakap benda yang betul. Tapi dalam ayat kedua tu, dia cakap benda tak betul tu dengan menisbahkan nama Tuhan.
mencagarkan nama Allah untuk nak berdusta. Bayangkan tuan-puan sekalian. Nama Allah yang suci digunakan untuk pendustaan. Okay? So nombor satu, Allah kata perangai nombor satu, carta pertama untuk penyakit munafik adalah mereka ni orang-orang yang sudah terbiasa dan orang-orang tu suka menipu. Dan kalau tuan-puan sekalian tengok pada ayat yang pertama ni, Allah sebut orang-orang menipu dalam ayat ini, Allah sebut dalam sebutan kadzibun. Kadzibun. Allah tak kata mereka ini alladzina yakdzibun. Allah tersebut yakdzibun. Allah kata kadzibun. Apa beza yakzibun dengan kadzibun? Bezanya apa? Kalau yakdzibun Allah sebut dalam sebutan fi'il. Fi'il. Tapi kalau kadzibun itu adalah fa'il ataupun isim. Jadi Allah sebut dalam ayat pertama ni isim ke fa'il? Fi'il tuan-puan sekalian. Isim kan? Isim kan? Jadi tuan-puan sekalian, apa beza kalau Allah sebut dalam sebutan fi'il dengan sebutan isim? Bezanya adalah kalau Allah sebut dalam sebutan fi'il, fi'il ini adalah perkara yang tidak konsisten ataupun tidak tetap. Contoh tuan-puan sekalian, sebab itulah tuan-puan sekalian kalau contoh kalau kita guna fi'il kan ada fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar. Tuan-puan sekalian mungkin expose kot dengan benda ni kan. Fi'il madhi ini adalah past tense. Kalau fi'il mudhari' ini adalah present ataupun continuous tense. Fi'il amar adalah kata perintah. Jadi kalau tuan-puan sekalian tengok pada yang pertama, fi'il madhi dengan fi'il mudhari' yang dikatakan past tense dengan present tense, kedua-dua ini tuan-puan sekalian perasan tak? Dia terikat dengan masa. Betul tak? So kalau benda tu dah berlaku, maka kita guna fi'il madhi. Kalau benda tu sedang berlaku dan continuously berlaku, kita guna fi'il mudhari'. So kedua-dua fi'il ini dia terikat dengan masa. Dan masa, tuan-puan sekalian, dia tidak tetap. Dia masa ni konsepnya dia tidak tetap, tuan-puan sekalian. Jadi kalau Allah guna dalam sebutan yakdzibun fi'il, maka dia mungkin tak jadi lagi munafik sebab mungkin semalam dia berbohong, hari ni dia cakap benar. Nampak tak? Dia akan berubah-ubah. Mungkin past tense-nya dia berbohong, tetapi present tense-nya dia tak berbohong. Nampak tak? So dia mungkin akan berlaku berbolak-balik dia punya sikap tu. Sekejap bohong, sekejap tak. Sekejap bohong, sekejap tak. Maka itu kesan kalau Allah guna fi'il. Tetapi kalau Allah guna isim, benda itu adalah perkara yang sudah sangat sinonim dengan diri mereka. Seolah-olah diorang ini tuan-puan sekalian telah kekal menjadi orang-orang yang suka berbohong dan bercakap dusta. Dah boleh beza belum? Fi'il dengan isim. Jadi bila Allah sebut isim tuan-puan sekalian, kenapa Allah kata dia buat je benda ni terus jadi munafik? Sebab dia jadi munafik sebab dia bukan berbohong tu semalam hari ni cakap benar. Dia bukannya flip-flop dia punya tu, bukan tak konsisten, tapi dia sangat konsisten sampai berbohong itu dilihat telah terlalu sinonim dengan diri mereka. Itu adalah kadzibun, isim tuan-puan sekalian. Jadi kalau saya boleh sebut dalam sebutan yang betul, mereka ni bukan berdusta saja, tapi mereka ini adalah orang yang sudah sinonim dengan pendustaan. Itu fungsi kalau Allah sebut dalam sebutan kadzibun. Okey, itu adalah sikap yang pertama. Okey, catatan tuan-puan sekalian, daripada ayat 1, sikap nombor 1, mereka itu adalah orang-orang yang suka berdusta ataupun bercakap bohong. Okey. 1. Yang kedua, tuan-puan sekalian, 11 to go, so now number 2. Yang kedua adalah mereka adalah orang-orang yang suka bersumpah. Mereka ni nombor 2, kalau tadi berbohong. Yang kedua tuan-puan sekalian, mereka ni adalah orang-orang yang suka bersumpah dengan nama Allah. Ataupun, okay, saya sebut statement je lah, suka bersumpah dengan nama Allah semata-mata untuk menyelamatkan dirinya sahaja. Saya ulang. Yang kedua, mereka suka bersumpah dengan nama Allah semata-mata untuk menyelamatkan dirinya sahaja. Okay? Ataupun tuan-puan sekalian boleh juga tulis sikap kedua ni adalah mereka suka menunggang nama Allah Subhanahu Wa Taala. Okay? Mereka suka menunggang nama Allah semata-mata untuk nak validate, untuk mengesahkan apa yang mereka sebut. Kadang-kadang begini kan tuan-puan sekalian, ada orang ni suka cakap, dia suka nak share info dengan orang lain. Tapi tuan-puan sekalian, kadang bila dia bercakap saja, mungkin ada orang tak percaya dengan apa dia cakap. Lalu dia suka menunggang nama Allah. Kau nak tahu tak, Allah ada cakap macam ni. Padahal dia nak share benda tu. Kan? Dia nak share saja benda tu. Tapi sebab kadang-kadang dia sekadar share saja, orang tak percaya dengan dia. Lalu dia suka guna, wallahi, dia sukalah bersumpah dengan nama Allah tu. Dia suka tempel-tempelkan nama Allah pada percakapan-percakapan dia, tuan-puan sekalian. Kalau digunakan nama Allah itu untuk tujuan kebaikan, tak apa.
Tapi kalau untuk semata-mata kepentingan diri sendiri, maka kita kena cuba elakkan. Apa contoh tuan-puan sekalian yang realiti, sikap-sikap yang dimaksudkan dalam sikap kedua ni? Pernah tak kita tuan-puan sekalian menggunakan nama Allah untuk menyelamatkan diri kita? Tapi kita memang berniat tak baik pun menggunakan nama Allah tu. Contoh macam mana? Saya minta maksud tuan-puan sekalian, mungkin ramai kita yang buat perangai-perangai macam ni pada hari ini. Contoh termudah tuan-puan sekalian adalah dengan menggunakan perkataan insya-Allah. Insya-Allah. Tuan-puan sekalian, betul tak betul? Itu kan nama Allah tu. Insya-Allah. Tapi kadang-kadang tuan-puan sekalian kita salah guna perkataan. Betul? Contoh macam mana tuan-puan sekalian? Ada sahabat kita, kawan seusrah kita, tadabbur kita ke setadabbur kita ni, dia pun jemput kena kahwin. Jemput mari kena kahwin anak saya ni. Anak bongsu saya ni yang terakhir lah ni, lah ni. Kan? Anak bongsu saya ni jemput adik kena kahwin. Kan? Dia pun bila tarikh tu? Tarikh sekian-sekian. Kita pun tahu tarikh tu tuan-puan sekalian. Memang kita tak boleh nak main. Memang sah tak boleh nak datang tuan-puan sekalian. Tapi kalau sebut tak boleh datang, kan kecil hati pula orang tu. Dia punya pesan kata, ini anak saya yang bongsu ni, yang terakhir ni akan kahwin ni. Jemput datang. Kita pun dalam keadaan sebersalah tuan-puan sekalian, nak lepaskan diri kita, nak selamatkan diri kita daripada dibenci oleh kawan kita sewaktu dia jemput tu, maka kita pun sebut, kita tahu tak boleh datang, tapi kita guna nama Tuhan untuk selamatkan diri. Yang macam mana? InsyaAllah. Nampak tak? Tuan-puan sekalian. Kalau insya-Allah tu kita sebut dengan harapan kita akan cuba usaha untuk adik, tak apa. Ni dalam kepala tu puan sekalian memang sah-sah tak nak main, tak nak hadir tu puan sekalian, kita guna nama Tuhan insya-Allah. Insya-Allah. Nampak tak? Hari ni nama Allah hilang rohnya bukan sebab Allah tu hilang roh, tapi dia hilang rohnya disebabkan penggunaan orang-orang Islam sendiri. Yang menggunakan nama Tuhan tak kena tempat, kononnya nak nampakkan macam Islamik perbualannya, tapi perbuatannya itu seolah-olah mendekati ayat kedua dan sikap kedua yang disebutkan oleh Allah, sikap-sikap orang munafik. Sikap sebut insya-Allah ni kena jaga-jaga tuan-puan sekalian. Jangan sewenang-wenang je guna insya-Allah. Kan? So kalau kita tahu perkara tu memang tak boleh nak buat, cakap jelah, saya rasa memang tak boleh nak hadir ni. Kan? So lebih baik dibenci oleh manusia daripada kita dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab nama Allah tu terlalu mulia, terlalu suci untuk ditempelkan dengan sebuah pendustaan. Tak layak bagi Allah untuk bersatu dengan sebuah pendustaan. Tak boleh. Okay? So bila orang mendengar insya-Allah tu dia macam membina harapan. Oh dia akan hadirlah ni. Dia sebut insya-Allah ni. Nampak tak? Kita bina harapan dia. So jangan gunakan nama Allah atas atas setiap perkara yang kita sendiri tetapkan atas pagarnya tu. Hati-hati. Gunakan nama Allah tu pada benda yang pasti perkara itu adalah perkara yang benar. Itu adalah sikap yang kedua. Laju sikit tuan-puan sekalian. Sebab tuan-puan sekalian nak dengarkan 12 sikap tu. Kita dah 10-12 ni. Kita bersikap yang kedua. Okey, seterusnya tuan-puan sekalian seterusnya adalah nombor 3. Perangai ataupun sikap orang munafik nombor 3 adalah mereka ini tidak cerdik dalam hal-hal agama. Mereka ini tidak cerdik dalam hal-hal agama. Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebab mereka ni tuan-puan sekalian tidak langsung ada rasa minat nak mendalami dan nak pergi belajar agama. So tanda-tanda munafik yang ketiga ni tuan-puan sekalian adalah dia orang ni tak cerdik dalam hal agama. Berpunca daripada mana? Sebab mereka ni malas nak pergi belajar agama tuan-puan sekalian. Tapi mungkin muncul persoalan, Ustaz, bukankah saya pernah dengar Ustaz, ada orang pernah cerita Abdullah bin Ubay bin Salul ni, dia bukannya tak pergi belajar, dia datang je majlis ilmu. Tapi kenapa Ustaz sebut nombor 3 kata Allah mereka tak cerdik dalam hal agama? Abdullah bin Ubay bin Salul ni, untuk maklumat tuan-puan sekalian, dalam satu riwayat Ibn Ishaq merakamkan Abdullah bin Ubay bin Salul ni, bila Nabi Muhammad mengajarkan Al-Quran kepada para sahabat, Abdullah bin Ubay ni duduk depan sekali. Jadi ketua munafik ni tuan-puan sekalian, ketua munafik ni kat Madinah. Bila majlis ilmu ada, Nabi Muhammad duk mengajar, dia punya kedudukan, dia punya position masa majlis ilmu tu dekat depan sekali. Tuan-puan sekalian, kita biasa kalau kita jumpa kawan-kawan yang duduk depan sekali, tuan-puan sekalian, kita kata dia ni pelajar cemerlang ke pelajar yang tak cemerlang? Pelajar cemerlang tuan-puan sekalian tak? Masuk kelas pergi depan sekali. Ini pelajar yang paling tip-top lah ni. Depan sekali tuan-puan sekalian. Abdullah bin Ubay, bila Nabi mengajarkan ilmu, dia duduk depan sekali tuan-puan sekalian. Jadi dia pergi majlis ilmu Ustaz. Tapi kenapa Allah kata mereka ni adalah orang yang tak cerdik dalam hal agama? Dia duduk depan je tuan-puan sekalian. Tetapi bila apa yang Nabi sampaikan pada dia tu, pada para sahabat tu,
dia tak pernah ambil istifadah dan manfaat daripada apa yang Nabi ajar. Dia seolah-olah masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Dia punya tujuan datang ke majlis ilmu tu semata-mata nak tunjuk muka ya tuan-tuan sekalian. Dia bukan nak belajar pun. Dia nak tunjuk muka. Aku ni datang majlis ilmu tau. Kau jangan lupa tau, aku hadir hari ni. Nampak tak muka aku? Nampak tak? So begitu. Dia bukan nak pergi belajar, tapi tujuannya untuk menunjukkan muka sahaja. Dan kita tak dapat nafi tuan-puan sekalian, memang wujud perangai-perangai sebegini di akhir zaman ni tuan-puan sekalian. Datang majlis ilmu tu tuan-puan sekalian, dia tak niatkan pun untuk belajar tu. Tapi niat dia untuk nak tunjuk muka kat kawan. Aku datang ni, aku datang. Nampak tak? Aku ada ni, majlis ilmu ni. Nampak tak? Dia nak tunjuk kat kawan-kawan. Kan? Dia pergi semata-mata nak jumpa kawan semata-mata tuan-puan sekalian. See? So perkara tu memang disebutkan tuan-puan sekalian. So disebabkan perkara itulah dia menjadi tak cerdik dalam hal-hal agama tuan-puan sekalian. Itu yang kita nampak pada ayat yang ketiga tuan-puan sekalian, yang bila mana Allah sebut la yafqahun. Mereka ini tidak mengetahui. La yafqahun tu ayat 2 ke ayat 3? La yafqahun, la yafqahun, la yafqahun. La yafqahun. Yes, betul. Ayat yang ketiga. Kan? Ayat yang ketiga. So mereka ini tidak mengetahui. So mereka ni tak cerdik dalam hal-hal agama. Okey, terus sikap yang keempat tuan-puan sekalian. Berdasarkan ayat yang keempat juga pada statement wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. So sikap yang keempat berdasarkan phrase ni, frasa ini, sikap yang keempat adalah penampilan mereka selalu nampak Islami, kata Allah. Tapi tidaklah bermakna tuan-puan sekalian yang berpakaian Islam ini semua munafik, tidak. Tapi tuan-puan sekalian, untuk makluman, keterujaan orang-orang munafik ni bila berpakaian, dia selalu fikir, pemakaian aku ni nampak Islami tak? Kalau orang tengok aku ni nampak Islami tak, tuan-puan sekalian? So diorang ni tuan-puan sekalian dikatakan oleh Allah, orang munafik ni, wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Apabila kamu melihat mereka ni merujuk pada orang munafik. Allah kata bila kita tengok je orang munafik, kata Allah, tu'jibuka ajsamuhum. Kita akan tertarik pada jasad dia, pada tubuh badan dia, pada penampilan dia, pada pemakaian dia tuan-puan sekalian. Sedangkan Allah kata mereka ni munafik. Bayangkan. Seorang munafik itu tuan-puan sekalian, dia sangat observe dia punya pemakaian. Dia bukan pakai untuk Allah ni, bukan pakai untuk tutup aurat ni. Dia pakai itu semata-mata macam kalau orang nampak aku ni nampak Islamik tak? Orang nampak aku ni beragama tak dengan pemakaian sebegini. Sebab itu tuan-puan sekalian, hati-hati berpakaian ni, biarlah kita pakaikan pakai pakaian itu kerana Allah. Sebab itu dalam satu ayat ni kata Allah, pemakaian yang terbaik bukan pemakaian yang kau pakai semata-mata tutup itu, tapi the best cloth, best pemakaian untuk kita pakai adalah walibasut taqwa dzalika khair. Allah kata pemakaian yang terbaik adalah bila mana kita pakaikan ketakwaan kepada diri kita. Itulah pakaian yang terbaik untuk orang muslim. Walibasut taqwa, pakaian takwa itu adalah dzalika khair. Itulah pakaian terbaik. So bila orang pakaikan takwa pada diri dia, obviously, insya-Allah Allah akan pastikan dia akan tutup aurat. Aurat dia akan terjaga sebab takwa tu dipakaikan kepada dia terlebih dahulu. Tapi untuk orang munafik, dia tak pakai takwa tu tuan-puan sekalian. Dia terus fikirkan, kalau orang tengok pakaian aku ni nampak Islamik ke tidak? Dia akan nampak aku ni orang yang super beriman ke tidak? Hati-hati. Sebab Allah kata memang antara sikap orang munafik ni, dia terlalu observe tentang penampilan dia. Dia nak orang nampak dia ataupun orang sebut dia dengan berpakaian sebegini, kamu ni Islamik lah, kamu ni sangat beragama dengan pemakaian sebegini. Itu je diharapkan oleh mereka untuk dengar daripada mulut-mulut orang yang melihat dia berpakaian dan berpenampilan. Berhati-hati dengan sikap-sikap begini ya tuan-puan sekalian. Sebab sikap yang keempat, mereka ini berpenampilan nampak Islam. Ini antara ciri-ciri yang disebutkan oleh Allah yang keempat berdasarkan frasa frasa apa tadi tuan-puan sekalian? Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Itu adalah sikap yang keempat. Daripada ayat yang keempat. Okey, baik, itu 4. Sikap yang kelima tuan-puan sekalian, berdasarkan ayat keempat juga tuan-puan sekalian, daripada frasa wa iyaqulu tasma' liqaulihim. Yang kelima adalah kalau kita dengar bicara-bicaranya tuan-puan sekalian, bicaranya sangat-sangat memukau. Orang-orang munafik ni tuan-puan sekalian bukan orang yang tak pandai bercakap tau. Dia pandai bercakap. Dia ni dah Latin kosong, tak ada apa-apa isi pun tuan-puan sekalian. Tapi bila dengar dia bercakap tuan-puan sekalian, walaupun tak ada isi, kita rasa macam dengar tu masa macam wah,
kita tertangkap, kita being hooked, kita seolah-olah terpana, terpesona mendengar perkataan-perkataan daripada mulut dia. Tapi kata Allah, dia ni ting kosong je, tak ada apa-apa pun. Ilmu kan tak banyak mana tadi, seperti mana yang sikap yang ketiga tadi kan, mereka kan tak cerdik dalam hal agama. Dia orang sekadar menang pada penampilannya saja, kan? Dan dia juga sekadar menang pada dia punya persembahan pengucapan awamnya, tapi pada kontennya dia kosong. Jadi tuan-puan sekalian, sikap yang kelima kata Allah untuk orang munafik ni, bicaranya memukau, padahal bicaranya cumalah satu benda yang kosong, palsu dan tidak sahih. Okey, bicaranya sangat memukau walaupun percakapannya tak betul pun apa yang dicakapkan itu, tuan-puan sekalian. Wa yaqulu tasma' liqaulihi. Itu adalah sikap yang kelima. Sikap yang keenam, tuan-puan sekalian, daripada ayat yang sama juga, tuan-puan sekalian, iaitu pada frasa ka'annahum khusyubun musannada, seperti kayu yang tersandar. Maka sikap yang keenam untuk orang munafik berdasarkan perumpamaan Allah bawa ini, mereka ini adalah orang-orang yang tidak ada manfaat pun kepada orang lain. Sebab apa? Tadi kan dia bercakap, tapi kan bila percakapannya kosong, tidak ada konten, tuan-puan sekalian, macam mana kebaikan dan manfaat nak disebarkan? Maka kata Allah, orang-orang munafik ni, dia orang tak datangkan manfaat pun kepada orang-orang yang baik. Sebab apa? Allah umpamakan mereka ini seperti kayu yang tersandar. Tuan-puan sekalian, kayu yang tersandar ni adalah sebaik-baik perumpamaan untuk Allah berikan kepada orang munafik. Bila kita masuk kedai kayu, tuan-puan sekalian, kedai tukang kayu, bila kita nampak ada banyak kayu, kita kata macam, wah, baguslah. Kan banyak kayu-kayu yang menarik, yang cantik. Kan, sebab bila kayu tersandar, tuan-puan sekalian, kita akan nampak kualitinya. Mungkin cantik pada dia punya kualitinya. Tapi tuan-puan sekalian, kayu ni bila dia tersandar, dia akan ada maksud yang kedua. Maksud yang kedua adalah bila kayu tu tersandar, maksudnya kayu tu tak digunakan. Faham tak? Walaupun dia mempunyai kualiti yang bagus, penampilannya superb, tapi kalau sudah tersandar dekat dinding, tuan-puan sekalian, ini bermaksud kayu tu tak ada function, tak ada manfaat, tak ada guna. Sebab kayu tu dikira bermanfaat setelah kayu itu dibentuk. Daripada kayu jadi meja ke, daripada kayu tu jadi kerusi ke, daripada kayu tu jadi cermin ke, jadi rak buku ke, jadi almari ke. Maka di situlah letaknya manfaat kayu. Kalau sudah kayu itu cantik saja tapi tersandar di dinding, maka dia mungkin cantik tapi tidak ada manfaat. Begitulah perumpamaan Allah buat kepada orang munafik. Mereka tidak ada manfaat langsung. Dia penampilan je cantik, percakapan je sedap, tapi manfaat langsung tak ada. Manfaat tu langsung tak ada, tuan-puan. Sebab tu tak pelik kan Nabi sebutkan kepada kita, siapakah sebaik-baik manusia? Sebaik-baik manusia ni bukan orang yang paling handsome, bukan orang yang paling pandai bercakap, tapi sebaik-baik manusia kata Nabi, khairun nas tanfa'ulin nas. Sebaik-baik manusia adalah orang-orang yang bermanfaat kepada orang lain. Di situlah terletaknya sebaik-baik manusia. Bagi benefits, bagi manfaat kepada orang lain. Supaya kita elakkan daripada sikap keenam orang munafik, sebab tidak menyebarkan manfaat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Itu yang keenam. Baru jalan ni. Kita kena laju sikit lah. Okey, yang seterusnya, tuan-puan sekalian, yang ketujuh. Sikap yang ketujuh, tuan-puan sekalian, adalah suka bersangka buruk atas nasihat-nasihat yang umum. Saya ulang, sikap yang ketujuh orang munafik ini adalah suka bersangka buruk atas nasihat-nasihat yang umum. Sebab dalam ayat keempat tu, tuan-puan sekalian, perasan tak phrase yahsabuna kulla sayhatina alaihim? Jumpa ayat tu. Kan? Pada ayat itulah kita belajar sikap yang ketujuh. Iaitu dia orang suka bersangka buruk atas nasihat yang umum. Ataupun kita sebut dalam bahasa yang ringkas, paranoid. Paranoid, tuan-puan sekalian. Paranoid ni bagaimana? Dia selalu ada bad thinking, ada negative thought terhadap apa-apa saja yang didengar. Dia susah untuk bersangka baik. Tadi tuan-puan sekalian kan saya kata, Abdullah bin Ubay ni bila Nabi mengajarkan ilmu, dia duduk depan sekali kan. Tapi kenapa dia jadi orang yang tak berilmu juga walaupun dia hadir di majlis ilmu tu banyak? Sebab apa? Sebab bila dia datang je majlis ilmu Nabi ni, Nabi kan akan baca ayat Quran untuk diperdengarkan kepada para sahabat. Dan dia pun orang yang dengar ayat Quran tu. Tapi pada Abdullah bin Ubay bin Salul, bila mendengar ayat-ayat tu dibacakan kepada dia, dia selalu ada this kind of mentality. Nabi tu nak serang aku lah tu. Dia cakap pasal aku lah tu. Nampak tak?
dia selalu rasa macam being offended dengan apa yang Nabi sampaikan. Sedangkan Nabi tengah duk cerita pasal benda umum. Nabi bacakan saja. Ambilkanlah manfaat kalau kamu rasakan ia bermanfaat. Tapi pada Abdullah bin Ubay, setiap bicara Nabi tu seolah-olah macam Nabi tu nak attack dia. Nak serang dia. Tu yang dikatakan paranoid tu. Dia tak pernah nampak yang Nabi nak sampaikan kebaikan. Dia nampak lah Nabi nak serang dia, Nabi nak serang dia. Nabi ni tak suka kat aku. Sebab tu dia cerita benda ni. Ni semua nak cerita pasal aku lah ni. Nampak tak? Nak double meaning lah tu. Nampak tak? Itu yang dimaksudkan paranoid. Dia selalu bersangka buruk pada nasihat-nasihat yang umum. Kan? Kalau kita terasa dan kita berubah, tak apa. Ni terasa tapi mendatang kebencian kepada orang yang menyampaikan. Itu tak boleh. Okay? So sikap yang ketujuh adalah bersangka buruk atas nasihat-nasihat yang umum. Daripada ayat yang keempat juga tuan-tuan sekalian. Okey, terus sikap yang ke-8. Sikap yang ke-8 kata Allah juga dalam ayat keempat tuan-tuan sekalian, mereka itu adalah musuh dalam selimut umat Islam. Maka Allah kata sikap yang ke-8, mereka adalah musuh dalam selimut umat Islam. Daripada ayat mana ni? Daripada ayat keempat, statement pada phrase humul adu fahdharhum. Allah kata mereka itu adalah musuh dan aku nak minta kamu berhati-hati dengan dia. Tuan-tuan sekalian, dengar cerita pasal orang munafik ni kita rasa goosebump tau, rasa meremang. Sebab apa? Sebab dalam Quran untuk perkataan ataupun nisbah untuk nak bagi tahu dia tu musuh, Allah biasa guna kepada syaitan sahaja. Contoh macam Allah kata, inna syaitan lakum adu. Sesungguhnya syaitan untuk kamu tu adalah musuh. Kita biasa dengarkan ayat ni kan? So biasa bila Allah kata musuh tu Allah sentiasa sebut syaitan. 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 Tapi tuan-puan sekalian, akhirnya untuk syaitan tu Allah cuma sekadar sebut lakum adu. Ataupun inna syaitan lakum adu mubin. Sebenarnya syaitan itu adalah musuh yang jelas lagi nyata. Habis cerita pasal syaitan. Sampai situ je Allah cerita pasal syaitan tu musuh. Paling tinggi pun Allah kata syaitan tu musuh yang nyata. Sampai situ je. Tapi untuk orang munafik Allah kata mereka itu adalah musuh plus Allah suruh hati-hati dengan mereka. Kalau syaitan tu lah musuh paling besar tu puan sekalian, patutnya Allah boleh sebut je. Allah boleh sebut je syaitan tu musuh dan aku nak minta kau berjaga-jaga dengan dia. Tapi kenapa Allah tak pernah sebut perkataan memang kita kena berjaga-jaga juga, tapi kenapa Allah tak perlu datangkan statement yang obvious untuk nak bagi tahu syaitan kau kena berjaga-jaga dengan dia. Kita tak pernah jumpa pun Allah suruh kita berjaga-jaga dengan syaitan. Tapi sebenarnya kita kena berjaga-jaga dengan syaitan tu. Tapi untuk orang munafik, Allah sebut mereka itu musuh dan Allah minta kita berjaga-jaga dengan dia. Something tak teman-teman sekalian? Something tak? Sesuatu dah tu. Maksudnya Allah nak menggambarkan munafik ni, level musuh dia ni adalah level musuh yang paling bahaya. Sebab syaitan, bila mana dia nak menyesatkan manusia, dia akan buat benda tu terang-terang. Tapi orang munafik bila nak menghancurkan Islam, dia buat benda tu dalam selimut tuan-puan sekalian. Gunting dalam lipatan. Dia buat secara tersembunyi. Dia buat dalam keadaan tak nampak tuan-puan sekalian. Sebab tu Allah kata mereka itu musuh dan aku nak minta kamu semua berhati-hati dengan dia. Hai orang-orang yang beriman, hati-hati dengan orang munafik. Sampai perkataan hati-hati tu kena Allah mention lah tuan-puan sekalian. Punyalah bahaya bahaya ancaman yang boleh dibawa oleh orang munafik ni tuan-puan sekalian. Okey, itu adalah sifat yang ke-berapa? Ke-8 daripada ayat ke-4. Okey, habis ayat ke-4 punya sikap. So maksudnya untuk ayat ke-4 saja kita akan jumpa 1 2 3 5 sikap saja daripada ayat ke-4 tuan-puan sekalian. Masya-Allah. Punya banyak tuan-puan sekalian. Sikap daripada ayat ke-4 yang kita belajar tentang orang munafik. So tengok sifat yang ke-9. 3 4 lagi tuan-puan sekalian. Sikit lagi. 3 4 lagi. Sifat yang ke-9 tuan-puan sekalian adalah sombong daripada menerima nasihat. Kalau tadi tuan-puan sekalian, yang ke-7 tadi kita bincang mereka tu suka sangka buruk. Bila orang bagi nasihat dia sangka buruk. Tapi kalau yang ke-9 ni dia lebih spesifik. Dia tak sangka buruk dah. Bila mana orang nasihat kat dia tuan-puan sekalian, dia berlaku sombong daripada mendengar nasihat itu. Yang itu kita belajar daripada ayat ke-5 tuan-puan sekalian, khususnya pada statement lawaw ru'usahum wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Tu nampak tu. Allah kata apa tuan-puan sekalian, bila mana mereka diberikan nasihat untuk bertaubat, Nabi ajak mereka bertaubat supaya Rasulullah minta ampun untuk mereka semua ni tuan-puan sekalian. Cuba tengok apa dia orang buat. Nabi duk kata bertaubatlah supaya aku akan minta ampun kau untuk kamu.
Tapi Allah kata apa tuan-puan sekalian, mereka enggan sampai menggiling-gilingkan kepalanya dan engkau melihat mereka berpaling dari taubat serta mereka berlaku sombong angkuh. Bayangkan, lawaw ru'usahu. Orang bagi nasihat kat dia tuan-puan sekalian, geling kepala dia. Itu orang munafik. Okey. Ni orang munafik. Lawaw ru'usahu. Gitu. Okey. Itu yang disebutkan oleh Allah tentang perangai orang munafik tuan-puan sekalian. Sangat bahaya kan? Bagi nasihat. Gitu. Tuan-puan sekalian ada tak perangai macam tu hari ni? Orang bagi nasihat. Gitu. Geling kepala. Gitu kan? Kalau geling kepala tu, wallah ala geling kepala tu macam mana lah. Tapi dia tak nak dengar. Sampai tuan-puan sekalian Allah kata wahum mustakbirun. Mereka itu sombong. Okey. Itu sikap yang ke-9. So elakkan daripada kita ni macam halis nasihat. Tak boleh langsung nak dengar nasihat. Orang bagi nasihat kita geling kepala. Orang bagi nasihat kita sombong daripada nasihat. So itu sikap ke-9. Kata Allah daripada ayat ke-5 ni, sikap orang munafik yang ke-9. Sombong daripada menerima nasihat. Okey. Seterusnya tuan-puan sekalian yang ke-10, iaitu tuan-puan sekalian mereka itu suka berbuat perkara dosa dan keji. Saya ulang, yang ke-10, perangai orang munafik adalah suka buat perkara dosa dan keji. Suka buat perkara dosa dan keji. Iaitu dalam ayat ke-6 tuan-puan sekalian. Sebab tu Allah sebut dalam ayat ke-6 tu, innallaha la yahdil qauman fasiqin. Aku, Allah Subhanahu Wa Taala takkan berikan hidayah petunjuk kepada orang-orang fasik. Dan orang fasik ni macam mana tuan-puan sekalian? Orang fasik ni adalah orang yang suka buat dosa dan keji. Buat perkara keji. Tuan-puan sekalian, hari ni kan ada orang buat dosa, buat perkara yang keji tuan-puan sekalian. Kalau kita hari ni buat salah pun kita ada rasa serba salah. Tapi orang fasik ni bagaimana level dia orang tuan-puan sekalian? Buat dosa tapi langsung tak ada rasa serba salah, bahkan seronok buat perkara-perkara dosa tersebut. So kalau sudah mencapai tahap rasa seronok buat salah, itu namanya fasik tuan-puan sekalian. Bercakap bohong tapi seronok pula cakap bohong. Atau fasik tu? Tuan-puan sekalian. Mengumpat, seronok pula mengumpat. Ini banyak berlaku ni. Habis kuliah dekat masjid tuan-puan sekalian, jumpa geng-geng tuan-puan sekalian, buka cerita buruk pasal orang. Mengumpat tu. Dah tahu mengumpat tu salah, patutnya rasa serba salah. Tak. Mengumpat tu seronok mengumpat tu. Boleh bergelak tepuk tapal lagi tuan-puan sekalian. Boleh tengah mengumpat. Nampak tu? Jadi tuan-puan sekalian, itu yang kita kena hati-hati. Jangan sampai tahap kita rasa seronok buat perkara-perkara yang salah. Okay? Itu adalah sifat yang ke-10. Sebab Allah kata untuk orang fasik ni yang dah suka buat benda-benda dosa dan keji ni, kata Allah, aku tak akan bagi petunjuk kat mereka ni. Dia orang tak akan dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sikit lagi tuan-puan sekalian, tinggal lagi 8 minit habis jam. Okey, seterusnya tuan-puan sekalian yang ke-11. Yang ke-11 adalah mereka ni suka ataupun giat menghasut dan menyebarkan propaganda negatif. Yang ni saya kata ada kaitan dengan PRU ni. Kan, minggu depan tuan-puan sekalian kita akan buang undian. So kata Allah dalam ayat ke-7 tuan-puan sekalian, dalam ayat ke-7, kalau tuan-puan sekalian tengok ayat ke-7 tu, Allah ada sebut perangai munafik yang seterusnya yang ke-11. Mereka ni suka sangat tuan-puan sekalian, giat buat kerja menghasut dan menyebarkan propaganda negatif. So sebab tu tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan sekalian baca ayat yang ke-7 ni, mereka lah yang mengatakan kepada orang-orang di Madinah, saya baca terjemahan tu yang menolong Rasulullah dan orang-orang Muhajirin, janganlah kamu belanjakan harta kamu kepada orang-orang yang bersama dengan Rasulullah. Nampak tak? Dia menyebarkan propaganda negatif tuan-puan sekalian. Orang munafik inilah kata Allah, mereka yang yang suka menyebarkan propaganda kepada orang-orang Ansar, jangan kau belanjakan harta kamu kepada Rasulullah dan orang-orang Muhajirin. Nampak? So siapa yang buat kerja menghasut orang Ansar, jangan belanjakan harta untuk orang Muhajirin dan untuk Rasulullah ni? Orang-orang munafik kan? Jadi tuan-puan sekalian, kita belajar orang munafik ni yang ke-11 perangai dia suka menyebarkan propaganda negatif. Sebab tu tuan-puan sekalian, saya harapkan tuan-puan sekalian, kita mungkin taklah bagi nak PRU, seronok campaign kan, kita mungkin ada jadi campaign manager ke, campaign person ke untuk some wakil rakyat kita ni, bakal wakil rakyat ke tuan-puan sekalian, hati-hatilah. Tak suka mana pun, tak suka seorang pun, jangan sampai kita menyebarkan perkara-perkara yang tak baik. Okay? Tambah-tambah kalau benda tu tak pasti tuan-puan sekalian, mungkin aib ke sebagainya tuan-puan sekalian. Kalau aib tu boleh menyelamatkan negara, tak apa. Dan kita ada bukti tak apa tuan-puan sekalian. Ni tidak. Kita menyebarkan aib dan keadaan tak tanpa supaya main serkap jarang saya tuan-puan sekalian. Main rasa-rasa. Tak boleh. Main rasa-rasa ni memang bahaya tuan-puan sekalian. Okay? Tambah-tambah musim ni, memang kita kena elakkan perangai nombor 11. Giat menghasut dan menyebar propaganda negatif. Elakkan sikap yang ke-11 tuan-puan sekalian. Dan yang terakhir tuan-puan sekalian, penyakit yang terakhir, sikap yang terakhir untuk orang munafik berdasarkan ayat ke-8, kata Allah Subhanahu Wa Taala perangai yang ke-12,
mereka suka rasa diri mereka ni lebih baik dan suka merendah-rendahkan orang lain. Dia orang ni suka rasa dia orang ni yang paling bagus, paling terbaik, paling baik. Dalam rasa paling baik, tak cukup dengan rasa dia tu paling terbaik, dia suka merendah-rendahkan orang lain tu puan sekalian. Itu sikap yang ke-12 berdasarkan ayat yang ke-8. Sebab tu puan sekalian, kalau kita baca ayat ke-8 tu, mereka berkata lagi, demi sesungguhnya jika kita kembali ke Madinah dari medan perang, sudah tentu orang-orang yang mulia lagi kuat pihak kita. Nampak tu? Allah sebut, la yukhrijannal a'azzu minhal adhal. Dia kata benda, sudah tentu orang-orang yang mulia lagi kuat. Ya, ni kita lah ni, kita ni. Gitu. Kitalah orang yang mulia lagi kuat akan mengusir keluar dari Madinah orang-orang yang hina lagi lemah. So dia kata orang yang hina lagi lemah itu siapa? Siapa yang adal itu tuan-tuan sekalian? Dia merujuk kepada pihak-pihak orang Islam. Dia kata kalau kita dekat Madinah ni siapa yang akan usir siapa? Mestilah kita yang kuat lagi mulia ini. A'azzu minha, kita lagi mulia, kita yang akan la yukhrijanna, kita yang akan usir keluar daripada ni semua. Nampak tak? Dia orang ni suka sangat merasakan dia orang tu terlalu mulia dan suka nampak orang lain itu azal. Mereka rasa mereka tu a'azzu dan mereka merasakan orang itu azallu, tuan sekalian. Mereka tu mulia, orang lain semua hina belaka, tuan sekalian. Berhati-hati dengan sikap-sikap sebegini, tuan sekalian. Merasakan kita ni hebat, puak kita paling hebat, kaum kita paling hebat, parti kita paling hebat. Parti lain, orang lain ke siapa lain ke, semua tak baik belaka. Semua hina belaka. Hati-hati dengan apa yang macam tu. So itu adalah 12 sikap yang ada dalam surah Al-Munafiqun yang merujuk kepada 12 sikap orang-orang munafik, tuan-puan sekalian. Jadi tuan-puan sekalian, bila kita dah mendengar 12 ini, kesimpulannya adalah satu, bila Allah sebut surah Al-Baqarah penyakit ini tak rasa, maka sikap kita, tuan-puan sekalian, jangan kita kata, oh, Ustaz dah baca 12 tadi, insya-Allah Ustaz, saya tak ada 12 perangai tu. Jangan macam tu. Jangan jadi macam tu. Sebab kalau kita terus in denial kepada 12 sikap tu, kita akan jadi macam selesa. Tak payah nak buat apa-apa dah. Sebab saya tak ada 12 sikap yang Ustaz bacakan sebentar tadi. Saya selamat daripada orang munafik. No, bukan cara macam tu. Kita kena beradab dengan ayat ni. So, ayat-ayat munafikun ni, first thing first, bila baca ayat ni, terus rasa macam, aku ada kot. At least kena ada sikap macam tu. Kita kena ada perangai. Aku ada ni kot perangai macam ni. So bila kita rasa kita macam ada perangai itu, kita akan istighfar, kita akan buat tindakan susulan untuk menjauhkan diri daripada penyakit ini. So itu sikap kita membaca 12 sikap orang munafik dalam surah Al-Munafiqun ni. Jangan awal-awal lagi saya tak ada kaitan dengan 12 sikap. So kita pun tak akan ada tindakan. So cara paling selamat, rasa-rasa macam ada dan kita bertaubatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. That's better. Itu lagi baik tuan. Okay? So tuan-puan sekalian, cukup sekadar tu. Tepat-tepat tuan-puan sekalian. 2 minit je lagi nak complete sejam. Sebab kita start tadi 9.39. Kita sekarang 10.37. So 2 minit lagi nak 1 jam tuan-puan sekalian. Saya rasa cukup sekadar tu. Saya tak sempat nak teroka sampai sebelah ayat ni tuan-puan sekalian. So at least saya rasa cukup kita tahu pengenalan sebab turun surah ni. Kita dapat berkenalan juga dengan 12 sikap orang munafik dalam surah Al-Munafiqun. Maka mudah-mudahan tuan-puan sekalian ini bekal untuk kita mengubah mana-mana yang tak baik dalam diri kita, dan mudah-mudahan juga tuan-puan sekalian kita tidak tergolong dalam golongan-golongan orang-orang yang munafik ini, insya-Allah. Sebab apa? Untuk kita rasa takut tuan-puan sekalian, sebab dalam surah An-Nisa kata Allah, kalau kita ni jadi orang munafik dan kita ditakdirkan mati dalam keadaan munafik, tahu tak tuan-puan sekalian di manakah lokasi dan neraka untuk orang munafik ni? Kata Allah dalam surah An-Nisa, orang munafik ni kalau masuk neraka, tempatnya adalah asfali minan nar, di neraka yang paling bawah sekali. Di tempat yang paling terhina sekali tuan-puan sekalian. Itulah lokasi dan tempat duduk orang munafik. Nauzubillah, kita semua akan tergolong dalam golongan munafik, dan insya-Allah tuan-puan sekalian kita tergolong golongan-golongan orang-orang yang mendapat nikmat dan mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam bis-shawab. Terima kasih semua tuan-puan sekalian. Minta maaflah kalau ada salah silap. Hopefully saya rasa macam dah tak rushing mana dah tuan-puan sekalian. I try my best untuk keep cool. Kita go through one by one with a very brief explanation. So at least tuan-puan sekalian kita boleh kata dapat manfaat lah, dapat kita beringat-ingat daripada penyakit-penyakit ini, insya-Allah. So macam mana? Saya tutupkan ataupun saya serah pada pengurusi majlis balik? Saya minta maaf di pihak saya tuan-puan sekalian, cukup sekadar tu. Terima kasih semua. Minta maaf sekali salah silap. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Saya serahkan kembali kepada pengurusi majlis, insya-Allah. Haji Yusof kena tekan tu. Unmute Haji Yusof.
Okey, terima kasih Ustaz banyak-banyak. Rasanya sejam tu sekejap je rasanya. Tak puas lagi dengar Ustaz. Itulah, saya pun ingat ke boleh tamatkan sebelum sejam. Tapi betul lah, 2 minit sebelum sejam kita tamatkan. Okey tu. Memang rasa cepat masa berlalu Ustaz. Allahu akbar. Alhamdulillah, apa yang Ustaz terangkan tu mudah-mudahan menjadi benteng lah bagi kita supaya sifat-sifat yang dibentangkan sebanyak 12 sifat tu kita dapat hindarkan lah pada diri kita. Kalau ada terasa-rasa tu, kita banyak-banyaklah istighfar, minta pada ampun pada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dapat kita buang sifat-sifat tu dengan segeralah pada diri kita. InsyaAllah, terima kasih Ustaz. Ada apa lagi Puan Nuria? Tak ada lagi lah, kita tutup lah majlis ni Haji. InsyaAllah sama-sama lah kita tutup majlis ini dengan tasbih, kisfarah dan surah Wal-Asr. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Terima Ustaz. kasih. Terima kasih Ustaz. Selamat malam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Bye. Terima kasih Mak. Bye-bye. Terima kasih Ustaz. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Wah, bye-bye. Bye. Okey, saya end dah meetingnya. Mungkin ramai dah nak tidur dah ni.